Penemuan misteri yang ada di langit ataupun senang cakap macam penampakan UFO lah kan, benda-benda macam ni memang menarik perhatian orang ramai lah. Okay? Baru-baru ni ada satu penampakan misteri lah, macam dikatakan seseorang lelaki, okay, berlega-lega di langit lah. Jadi penemuan pertama ni pada bulan Ogos tahun 2020, ada satu laporan aneh yang diterima bahawa ada satu manusia yang berlega-lega di ruang angkasa yang memakai jetpack. And lembaga tu terbang dengan ketinggian 915 meter tinggi daripada tanah. Badan Pemantauan Langit di Los Angeles, dia orang macam tak tahu kemunculan lembaga yang terbang dekat langit tu. Kemudian penemuan kali kedua, okay, dijumpai oleh seorang pilot dari China Airlines pada bulan Oktober 2020. We just saw the flight object like a flight suit just heading by a black jetpack. Tapi kali ni penemuan itu dijumpai di ketinggian 1850 meter. Wak Nat, tinggi. Macam tak logik lah jetpack boleh terbang setinggi tu. Dulu main GTA pun tak boleh nak setinggi tu. Bila tinggi lebih sikit, 5 bintang keluar. Kena tanggap. Dan kejadian itu dijumpai berhampiran dengan lapangan terbang di Los Angeles lah. Jadi pada bulan Disember, penemuan yang ketiga. Kali ini seorang juruterbang dia sempat merakam kejadian tu. Jadi dekat dalam rakaman tu ada nampaklah macam satu bentuk dia, bentuk seorang manusia yang sedang memakai jetpack lah. Mustahil juga kalau nak dikatakan itu seorang manusia, dan mungkin juga bukan seorang manusia. Mungkin drone yang dipasang, yang dipakai oleh macam patung manusia lah, berbentuk manusia. Tapi tahu saya drone tak mampu nak tampung figure manusia setinggi tu. Sekiranya nak buat sebarang latihan penerbangan, tak kisahlah jet ke, drone ke apa pun, dia perlu ada kelulusan untuk buat latihan. Sebab untuk langkah berjaga-jagalah supaya tak ada kemalangan dekat atas langit tu. Tapi bila dicek-cek balik, memang tak ada notis ataupun rekod yang ada sesi latihan penerbangan untuk jetpack or maybe drone. Ada seorang pilot ni, dia diinform, dia cakap yang dia nampak lembaga berjetpack tu terbang dekat je dengan kawasan kapal terbang tu. Okay, lebih kurang dalam 275 meter. So dekat je lah, dan risiko untuk berlanggar tu sangat tinggi. Off the left side, maybe 300 yards or so, about our altitude. Tak ada satu syarikat penerbangan yang mengaku yang diorang sedang buat latihan penerbangan jetpack tu. And benda ni telah menjadi tanda tanya, and banyak teori telah dikeluarkan. Pada bulan Julai, lembaga ni muncul kembali pada ketinggian 1520 meter. Jadi orang tertanya-tanyalah, ada ke teknologi yang mampu menerbangkan manusia setinggi tu? Bila kita tengok balik, ada, iaitu projek Jetman Dubai, okay, yang diusahakan oleh UAE dan tak silap saya Switzerland and Perancis, okay. Tapi projek ni dia punya macam mana? Dia punya bentuk tu dia macam seorang manusia, tapi dia punya jetpack tu bentuk kepak jet, macam itulah. Tapi yang pemandu pesawat tu jumpa dia punya bentuk macam jetpack dalam GTA tu, kalau korang tahu. Tapi persoalannya, siapakah lembaga misteri berjetpack itu yang mengganggu di ruang langit Los Angeles?